Sadong Jaya, Perdana Menteri turut melawat beberapa kawasan di bahagian Sri Aman dan Kuching siang tadi, ia termasuk di Pekan Pusa, Sebuyau dan Bau. Ketika tinjauan mesra di Dun Beting Maru, Datuk Seri Muhammad Najib terserempak dengan Presiden PAS, Datuk Seri Hadi Awang. Walaupun berbeza fahaman politik, ikatan persaudaraan sesama Islam tetap dipelihara kedua-dua pemimpin itu.